Hah? Lektor. Manggo di singkit mari kok greh. Hah? Singkit nek gapun. Kok kok mah alas singkor men tau. Manggur disinggit mereka kau kering, singgit mereka kau hapun. Kau kau mengalih singkon mentau. Malas jis, kau tak memang alas baik-baik hapun. Jangan setelubang kena kepala. Ah, awal lah, utara dah rumah hendok.